Underwater World Langkawi telah mencatat Malaysian Book of Record dengan mengadakan persandingan 3 pasangan serentak bersama penguin di dalam tangki penguin. Persandingan yang berlangsung selama 15 minit ini turut disaksikan rakyat tempatan dan juga pelancong asing. Persandingan di Underwater World pernah mengadakan majlis persandingan di Underwater World pada tahun 2008. Ya. Tujuan sebenar majlis kami diadakan ingin merapatkan hubungan dua hala antara majikan dengan kaki tangan kita. Lah. Kami amat berbesar hati kerana kami merupakan ini merupakan majlis pertama di Malaysia bersama penguin dan kami akan dianugerahkan dalam Malaysia Book of Records. Lah. Mungkin pakej persandingan di Underwater World akan dijadikan pakej utama. Saya merasa gembira sebab terutamanya bersanding dengan 3 pasang pengantin bersanding lain daripada orang lain, iaitu bersanding dengan penguin. Rasa gembira, seronok, terharu sangat. So, saya bersyukur sangat sebab dapat diraikan macam ni. So happy, so sampai ni berterima kasih lah kepada semua pihak yang menjayakan. Tak sangka lah Underwater nak buat macam ni, kita memang terharu, sangat-sangat terharu. Terima kasih lah dekat Underwater. Look me in.